Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam kemanusiaan. Sidang media hari ini adalah berkaitan dengan serahan aduan kepada Bank Negara mengenai syarikat-syarikat yang didalangi oleh seorang individu yang berpangkat datuk dengan menggunakan beberapa syarikat hampir 6 syarikat. Dia telah mewujudkan pakej-pakej pelaburan yang mana pakej-pakej ini mensasarkan kumpulan pelabur-pelabur yang sophisticated ataupun pelabur-pelabur yang mempunyai wang yang lebih, yang khususnya kebanyakan daripada mangsa merupakan warga emas yang mana telah tamat persaraan menggunakan duit EPF. Maka mereka menawarkan pelaburan-pelaburan ini dengan menggunakan ejen pemasaran, dan kebanyakan daripada ejen pemasaran ini merupakan pegawai bank dan juga unit trust consultant. Kenapa saya nak highlight benda ini? Mengikut analisa yang kita buat, disebabkan ini bukan penipuan yang berskala kecil. Rata-rata mangsa ni kehilangan wang sebanyak 100 ribu ke atas. Bukan 5 ribu, 6 ribu ni. Ini ceritanya 100 ribu ke atas. Ada mangsa yang 200 ribu, ada mangsa yang 1 juta, ada mangsa yang 2 juta. Bermaksud modus operandi mereka mensasarkan kumpulan yang high net worth income ataupun dipanggil sophisticated client. Bagaimanakah mereka mengenali pelanggan-pelanggan ni? Dengan menggunakan pegawai-pegawai bank yang mana pegawai, untuk maklumat rakan-rakan media, pegawai-pegawai bank yang berada dalam kedudukan relationship manager ni, mereka mempunyai database siapakah yang ada duit banyak, siapa yang ada duit sikit. Dan juga unit trust consultant, bermaksud syndicate ini menggunakan pegawai-pegawai bank dan juga menggunakan unit trust consultant yang mempunyai data perbankan dan memberi fokus kepada mereka yang mempunyai kedudukan kewangan yang tinggi, high net worth income. Jadi menggunakan database itu, sepatutnya pegawai-pegawai bank ini mereka hanya boleh mempromosikan produk-produk dalaman, hanya produk bank. Malangnya pegawai-pegawai bank ini telah menggunakan kedudukan mereka sebagai pegawai bank membuat promosi pelaburan-pelaburan yang bukan daripada bank yang mereka kerja. Bermaksud contohnya dia promote produk-produk bank, dia selit sekali dengan produk yang bukan daripada bank, produk syarikat-syarikat yang didalangi oleh seorang datuk inilah. Jadi bagi jumlah masa terlalu ramai dan syarikat ini terlalu terkenal untuk saya dedahkan, kita telah menerima lebih daripada 51 mangsa. 51 pengadu-pengadu telah membuat aduan kepada MHO dan jumlah kerugian 51 orang ni mencecah ke sebanyak 20 juta ringgit. 51 mangsa, 20 juta ringgit. Yang belum mengadu kepada MHO masih lagi ramai. Cuma hari ini kita datang untuk mendedahkan, membawa aduan rasmi berkaitan dengan 50 pengadu-pengadu yang hadir bersama kita pada hari ini. Okay. Bagaimanakah mereka, apakah status kes? Sebenarnya pihak kita telah membuat laporan polis. Laporan polis telah dibuat. Malangnya apabila kita mendapat maklum balas daripada pihak polis, pihak polis telah merujuk mengklasifikasikan kes ini sebagai RLA. ROA, refer to other agency dalam bahasa Melayu, rujuk lain agency. RLA dalam bahasa Melayu lah. ROA dalam bahasa Inggeris, refer to other agency. Dan agensi yang dinamakan itu adalah Bank Negara Malaysia. Mengapa kita hadir hari ini? Kerana kita menerima maklum balas bertulis daripada pihak pegawai penyiasat melalui surat daripada Ketua Polis Daerah memaklumkan aduan dan laporan polis yang kita buat telah dirujuk kepada lain agensi RLA dan dinamakan Bank Negara sebagai agensi yang dirujuk oleh pihak Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Okay. Saya ingin menceritakan bagaimana sebenarnya di peringkat Bank Negara sebelum ini telah wujud tindakan di mana syarikat-syarikat
telah dikompaun oleh Bank Negara Malaysia melalui kuasa dan kebenaran yang diberikan oleh pendakwa raya di bawah Seksyen 253 Akta Perkhidmatan Kewangan 2013, di bawah kesalahan Seksyen 137 Akta Perkhidmatan Kewangan 2013. Dituduh bersama Seksyen 4 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001, yang bermaksud sebenarnya Bank Negara telah membuat satu tindakan. Apakah tindakan yang dilakukan oleh Bank Negara sebelum ini? Tindakannya hanya membuat kompaun kepada syarikat ini. Setelah itu kita dapati bahawa tidak ada lagi tindakan yang ada. Tidak ada pendakwaan jenayah yang dibawa ke mahkamah terhadap dalang ataupun mastermind sindiket pelaburan palsu yang menipu ini. Tidak ada sebarang pendakwaan. Hanya sebagai satu tindakan kompaun semata-mata. Jadi, pengadu-pengadu merasakan bahawa hak mereka ataupun keadilan tidak berpihak kepada mereka. Sudahlah wang mereka lenyap dan kita percaya jumlahnya melebihi ratusan juta. Tetapi jumlah kompaun hanya kompaun yang minima dan tidak ada sebarang pendakwaan jenayah yang dilakukan oleh pihak berkuasa sama ada agensi-agensi siasatan ataupun di peringkat Jabatan Peguam Negara. Soalan kita, adakah tindakan kompaun yang dibuat oleh Bank Negara ke atas syarikat ini adalah tindakan yang memadai? Sedangkan jumlah kerugiannya mencecah ke ratusan juta. Pihak kami mangsa-mangsa berpendirian. Tindakan kompaun semata-mata adalah tidak memadai. Seharusnya terdapat tindakan susulan selepas daripada pengarah dan syarikat ini dikompaun. Sebagai satu contoh. Katalah sebuah syarikat pelaburan, dia collect duit 500 juta. Tiba-tiba dia hanya dikenakan kompaun sebanyak 50 juta. Bermaksud dia untung lagi 250 juta. Kalaulah perkara ini berlaku berterusan, akan memberikan pemahaman kepada semua sindiket-sindiket penipuan, tipu rakyat Malaysia banyak-banyak dan bayar kompaun. Kerana kalau tindakan kompaun itu memadai, sindiket-sindiket akan memahami signal daripada pihak kerajaan, tipu ratusan juta, simpan sedikit duit untuk bayar kompaun, kes selesai. Itulah yang difahami oleh orang awam sekalian. Betul ke tak betul? Betul! Jadi sebab itulah hari ini kita hadir untuk memberikan mesej yang jelas kepada pihak Bank Negara. Yang kami mangsa-mangsa tidak berpuas hati. Tindakan kompaun semata-mata tanpa ada sebarang pendakwaan jenayah kepada dalang, mastermind dan mereka yang bersubahat dalam penipuan pelaburan kali ini. Kehadiran kami hari ini ingin memberikan mesej yang jelas kepada semua pihak berkuasa. Apa yang kami mahukan? Satu pendakwaan di bawah Seksyen 147-1, satu pendakwaan di bawah Seksyen 4-1 AMLA, pendakwaan di bawah Financial Service Act, dan juga bukan hanya Bank Negara, malahan pihak polis perlu membuka kertas siasatan di bawah Seksyen 420 jenayah tipu, Seksyen 415 perdaya dan Seksyen 409 pecah amanah. Pihak kami menyatakan dengan jelas, kami tidak berpuas hati hanya tindakan kompaun dikenakan oleh dalang dan syarikat-syarikat ini. Tindakan susulan perlu dilakukan untuk memberi mesej yang jelas kepada penipu-penipu yang ada bahawa Malaysia bukan negara tempat lubuk skema. Tindakan yang keras perlu dilakukan kepada pengarah-pengarah syarikat dan juga mastermind. Hari ini kami hadir ingin meminta kepada pihak Bank Negara untuk meneruskan siasatan dan menyerahkan kertas siasatan kepada Jabatan Peguam Negara supaya ada pendakwaan berkaitan dengan Financial Service Act di bawah Seksyen 147-1, illegal taking deposit. Dan kita merayu juga
supaya Bank Negara mengusulkan kepada pihak Jabatan Siasatan Jenayah Komersial untuk turut membuka kertas siasatan, tidak hanya merujuk kepada lain agensi iaitu Bank Negara. Kertas siasatan perlu dibuka di bawah kanun kesiasaan dan semua kertas siasatan ini perlu diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara. Dan kita mencadangkan kepada Jabatan Peguam Negara di atas kebijaksanaan yang arif Peguam Negara untuk menggunakan kuasa budi bicara di bawah seksyen 143-145-3 untuk mengenakan pendakwaan, kesemua pendakwaan di bawah kanun kesiasaan dan juga di bawah Akta Perkhidmatan Kewangan kepada dalang dan mereka yang bersubahat dalam penipuan dan pemberdayaan yang melibatkan mangsa-mangsa yang ada. Sekiranya ini dapat dilaksanakan, kita yakin bahawa data mengenai penipuan ataupun kes-kes penipuan akan berkurangan. Sebagaimana yang tuan-tuan maklum, telah dinyatakan secara jelas oleh Datuk Seri Ramli, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, dalam tempoh bulan 1 hingga bulan 8 tahun 2024, jumlah kerugian mangsa skam mencecah ke 1.5 bilion. 30% lebih tinggi daripada data yang mereka pungut pada tahun 2023. Ini menunjukkan skam merupakan masalah utama pada negara kita. Malaysia sudah hampir menjadi lubuk skamer sekiranya undang-undang tidak diketatkan. Jikanya pendakwaan tidak dilakukan, ini akan menyebabkan ketidakadilan yang teruk ataupun yang dipanggil the grave injustice kepada mangsa-mangsa yang ditipu oleh sindiket-sindiket pelaburan-pelaburan yang palsu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kepada pihak MHO. Saya mewakili rakan-rakan mangsa yang terbabit dengan skim penipuan ni. Jadi hari ini seperti yang Dato' Hisham beritahu tadi, satu laporan polis telah kami buat dan menurutnya laporan itu dirujuk pada lain-lain agensi lah. Jadi maka dengan itu kami berada di sini lah. Saya nak cerita sikit berkaitan dengan apa tu modus operandi pihak syarikat ni, yang mana seperti Dato' Hisham kata tadi, menggunakan pegawai-pegawai bank yang mempunyai akses pada data pendeposit dan juga apa tu ejen-ejen daripada unit trust. Jadi ejen-ejen ni memang kami kenali dan ketika dia datang kepada kami itu, dia membawa beberapa dokumen. Salah satu dokumennya adalah syarikat ini telah mendapat kebenaran daripada pihak Bank Negara untuk mengambil deposit. Jadi apabila keluarnya berita bahawa syarikat ini didenda oleh pihak Bank Negara sebanyak 50 juta, maka kami rasa kami telah tertipu lah dengan dokumen yang telah ditampilkan kepada kami pada awal pelaburan yang kami nak buat dulu lah. Jadi oleh itu saya mewakili rakan-rakan saya dan memohon daripada pihak agensi, pihak kerajaan Malaysia bagi mengambil tindakan yang tegas kepada skamer-skamer ni lah, supaya menjaga hak dan kepentingan rakyat Malaysia dan janganlah Malaysia ni dikatakan sebuah lubuk untuk skamer-skamer mencari makan. Tidak seperti negara-negara lain lah. Jadi tuan-tuan boleh rujuk nanti. Syarikat ni salah satu, Datuk ni adalah seorang pengarah daripada beberapa syarikat dan saya dan rakan-rakan saya terbabit dengan pelaburan ni melalui satu syarikat, salah satu syarikat daripada Datuk ni dan daripada data SSM Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Di situ saya melihat ada seramai 1,500 orang pendeposit dalam skim ini dan jumlah deposit yang dipungut oleh Datuk ini adalah sebanyak 394 juta. Oh.
Jadi dengan jumlah yang sebegini banyak, saya rasa tuan-tuan pun boleh fikirlah secara jelas dan logik, adakah pihak Bank Negara hanya menggunakan denda yang 50 juta untuk skamer ini melepaskan diri. Jadi kita harap satu tindakan yang tegas untuk menegakkan keadilan dan juga menegakkan undang-undang yang berada di negara ini. Jadi saya harap, lagi sekali saya harap kepada rakan-rakan yang belum tampil, marilah tampil untuk membuat pengaduan ini. Dan juga kepada pihak kerajaan, tolong, tolong tegakkan keadilan, membela nasib kami, kerana inilah wang persaraan kami. Ini sajalah yang tinggal bagi kami untuk meneruskan hidup kami. Jadi kami melabur hanya kerana tidak mahu menyusahkan kerajaan. Sekiranya kita tidak mengembangkan wang simpanan kita, ibarat busut yang kita gali, kita tara, semakin hari semakin mendatar, jadi tanah rata. Jadi dengan pelaburan ini kami berharap dapat membantu sedikit meringankan beban meringankan beban pihak kerajaan, supaya kami tidak mengharap kepada pihak kerajaan untuk meneruskan kehidupan di hari tua kami. Jadi oleh itu kami berharap dengan tindakan yang bakal diambil oleh pihak kerajaan dapat membantu, dapat menegakkan keadilan, dapat membenteras skamer-skamer yang masih berada di luar sana. Jadi saya dengan ini mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak MHO, kerana sinilah tempat kami mengadu. Kerana apabila telah membuat beberapa aduan di agensi kerajaan, kami masih tidak dapat apa-apa balasan yang setimpal.